đúng không? Vụ ăn của như thế này. Ini selisih dengan kereta tahan lagi. Jangan selisih dengan lori. Selisih dengan lori basah kepala. Abang, jadi abang ada album. Assalamualaikum Hadi. Along Hadi, terima. Inilah Bukit Viral. Ngam, Bukit Viral ni. Semalam-malam. Assalamualaikum, salam. Moderator dah semua rakan sahabat. Salam, duduk kat mana tu? Tengah panjang Bukit Pisang. Bukit Atap, Bukit Atap. Tadi yang nak tengok meter eh. Ha tu. Pakai HD. Ya satu. Ha ni kelajuan lori naik bukit. Apa tak? Abang duduk mana? Saya duduk ya tu. Chop. Tengah bukit lingkup. Ha tak jadi. Apa tak? Lambat 5 minit 10 minit je. Ha pelan-pelan kayu. Ha macam gitu. Pakailah lori apa orang kata F12 sekali pun tak lahat. Nice. Cu, bila sampai? Cu, kenapa tak ambil kelindan? Ha, tak tahu bila sampai. Kenapa tak ambil kelindan? Susah. Kelindan pening. Lag lagi ngam. Jalan ni ada tak ada? Ha, maaf kata itu. Mana tu bang? Ada ni Bukit Atap. Lori ni sampai gear berapa bang? Sampai gear 12 tapi dia ada 3 shift. Dapat tak? Dia ada economy power HD. Line call ke line awak? Line kawan? Line kah masalah? Acah lah.